Hey, you know the appraisals are coming, right? And all these emergency leave, half days, won't reflect well on you. Are you seeing this? Wah, awak ni masih tulis lagu jiwang awak, ya? Saya rasa saya miss nombor saya lah. Awak boleh tunggu kat sini, nanti saya panggil nama awak. Tapi kepala saya dah berdenyut ni. Sila ambil tempat duduk kat situ. Sekejap lagi je. Mr. Salihin Osman? Yes. Alzheimer's? Ya, betul. Tapi saya baru 40 tahun. Penyakit Alzheimer paling kerap menyerang orang dewasa yang lebih tua, tetapi ia juga boleh menjejas orang muda. We call it early onset Alzheimer's. Ia memang jarang berlaku, but it happens. Berapa lama yang saya ada sebelum... Sebelum penyakit ni tak dapat dikawal? Susah nak cakap. 5 tahun, mungkin 10. Saya tahu susah untuk awak terima kenyataan ini, Cik Salihin. Tapi buat masa ni, nasihat saya ialah untuk awak luangkan masa sebanyak mungkin dengan keluarga awak. Selagi awak ada masa. Early onset. Ya, bos. Awak dah bilang Liza? Belum lagi, bos. I'm sorry, Salim. Saya tak faham macam mana benda macam ini boleh jadi dekat orang yang baik hati macam awak. Bos, saya nak beritahu bos yang saya ni masih boleh kerja. Walau apa-apa pun terjadi, saya takkan benarkan penyakit ini menjejas. Stop it, Salim. Stop it. Saya tahu. Tahu mestilah kerja. Awak ini best employee saya tu. Thank you, bos. Okay, dengar sini. Yang penting sekarang, awak spend time dengan wife dan anak. Kalau ada apa-apa yang saya boleh tolong, tanya aja. Bos, actually saya nak minta tolong sikit. Apa dia? Kawan bos yang ada recording studio tu. Bos rasa saya boleh rekod lagu yang saya... Saya telefon dia sekarang. Bos, nanti boleh telefon lah. Jangan macam-macam. Duduk jam-jam sudah. Saya telefon dia sekarang. So yeah, what do you think? Is it okay? Yeah, looks good. What do you think of changing the... Sorry. Dewi? Hah? Dewi, macam mana jadi macam ni? Dewi, saya tak boleh keluar kerja suka-suka sebab awak lupa nak kunci pintu tau. Dewi! Aduh. Bapak kau eh? Ya, yeah, he's been wandering off more often lately. Kau tolong aku buat the changes boleh? Nanti aku rush balik, okay? Ya, yeah, okay. Jangan risau. Kau go ahead je dulu. I am so sorry. Guys, how's everything all set? Okay, okay, okay. Let me guess, let me guess. You got to go to get your father again. Right? Yes, but it's okay. I've asked Yani to do all the changes that you asked for and I'll be back within the hour. Oh, I see. So now you ask Yani to do all the changes that I asked you to make. Mr. Sham, I know it's not ideal, but I really have to go because... Okay. The client's coming at 2 p.m. And now it's 11:30 a.m. You have to decide, okay? Which is important? You mean this presentation or my dad? Yeah. So why don't you be a good employee, go back, sit, and finish whatever you have to finish. Kate. Kate! Kate, if you leave now, you don't even need to bother coming back tomorrow. You understand? Okay. Saya
Saya kenal awak. Ya ke? Awak anak Abah. Betul, Ba. Kerja okey? Perfect, Ba. Baguslah. Macam bro? Okey ke? Ya, yeah, okey. Aku dah dengar sampel lagu ni. Power. Aku tahu kau just nak record lagu ni just for fun. Tapi kau rasa okey tak kalau aku pass recording ni dekat cousin aku? Sebab dia kerja kat radio station. Mana tahu dia boleh mainkan on radio ke apa? Eh, boleh. No problem. Okey, lagi satu. Siapa kasih ni? Sebenarnya, dia ni special. Fair enough. Okay, I'm good to go. Kau nak start? Boleh. Hasrat penuh dengan harap.
kan di sisimu. Oh kasih, usah kau gentar.